Assalamualaikum, saya Jasmi daripada Has Production. Mengikut pengalaman saya dalam bidang video marketing, kebiasaannya pemilik bisnes akan mula fokus pada kerja-kerja branding. Yang pertama, bila sales mereka dah cecah setengah juta hingga 1 juta dan lebih. Atau yang kedua, mereka dah ada lebih 3 cawangan perniagaan. Yang ketiga, mereka dah mula guna sistem franchise. Dalam usaha membina brand, antara aktiviti yang sangat penting untuk educate pasaran tentang brand anda adalah melalui video marketing. Walau bagaimanapun, kos untuk penghasilan video sangatlah tinggi, dan kalau kita decide untuk buat team production in-house sendiri, makan masa, tenaga dan wang ringgit. Itu pun belum tentu lagi berkualiti. Kami di Has Production ingin membantu pemilik bisnes sebegini dengan retainer program, package ringan kepala. Has Production akan menjadi in-house production bisnes anda, dan kami akan memberi sepenuh komitmen menghasilkan banyak video untuk bisnes anda setiap bulan. Dengan retainer program, anda akan mempunyai sebuah team production video professional dengan 5 kepakaran yang berbeza yang mempunyai lebih 3 tahun pengalaman dalam penghasilan video marketing. Package ini bermula daripada RM3,500 sebulan. Hubungi nombor yang tertera untuk kita berborak lanjut bagaimana kami boleh membantu meningkatkan kualiti branding anda dengan video marketing berimpak tinggi.